Salam Ramadan, salam orang puasa dan salam orang yang tidak puasa. Aku nak share satu resepi yang orang minta hari tu. Aku buat video lah, senang nak korang faham. Okey, apa yang kau perlukan ialah halia, bawang, serai, cili padi. Tak apa-apa ni, tak video ni laju pula. Itu tak laju, kau pandai-pandai lah korang main pause play. Okey, lepas tu kau serai ni kau ketukkan je. Kemudian bawang, yang bahan-bahan untuk blend ni bawang, garlic, cili padi, halia. Ini barang-barang yang simple lah. Aku sediakan ni, aku cuba minimizekan barang. Minimize kata kau. Cili ni cuma untuk bagi dia aroma, bau cili tu kuat sikit, tapi tak pedas pun. Tak rasa pedas hujung-hujung lidah lah, sedap jugalah. So kita perlukan ialah santan 1 cup ataupun 1 cup setengah pun sedap juga. Ikut korang lah berapa banyak. Lepas tu kita masukkan bahan-bahan yang dah blend tadi dengan sedikit air, dan terus masukkan carrot dan juga ayam. Benda yang lambat masak kita masukkan dulu ya. Kau jangan benda dah siap baru kau nak masukkan ayam, mampus mentah. Kau makan ayam tak masak nanti kang. Lepas tu kau tutup macam ni biar 5 minit. Bagi ayam dia cepat masak sebenarnya sebab aku tutup. Lepas kau buka tu letaklah santan. Santan ni kau kena selutkan api lah. Jangan kuat-kuat nanti santan dia pecah. Aku tak nak pakai turmeric press ni sebab susah nak cari lah. So aku pakai powder je, senang je. Kunyit powder tu kau letakkan cili ni, bagi dia lembut, bagi bau dia naik. Kena letak last, jangan letak awal. Nanti dia lembik sangat, dia dah tak sedap. Kau tengok, pekat sedap je kalau dia naik. Macam ni lah baru betul masak loma. Masa ni lah baru kau letak perasa segala-segala perasa. Pak Haji ke, nak letak garam ke, chicken stock ke, pun boleh. Tak ada, ikut selera korang, ikut masing-masing. Kalau aku masak loma ni aku suka lebihkan gula, bagi dia manis-manis pedas macam tu. Puasa ke tak ni? Dah siap dah. Tinggal kau nak letak dalam pinggan je bersama dengan nasi putih yang panas. Tak sabar pula nak buka sekejap lagi ni. Kau janganlah tanya kenapa aku tak letak buah keras lah apalah. Ini resepi simple aku nak ajar untuk orang-orang bujang. Semua orang boleh masak sekarang. Tengok tu. Sedia untuk dihidang. Selamat berbuka.